Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, mudah-mudahan anda semua ceria, bahagia, selamat daripada mara bahaya, insyaAllah. Saya sahabat anda dalam motivasi, Abu Hassan Al-Ash'ari. Saya baru keluar daripada tandas ini. Tandas ini antara yang terbaik, yang tercantik, terbersih di negeri Perak. Alhamdulillah. Muslimin semuanya, Nabi ada sebut, ini hadis sahih riwayat Ad-Darul Qutni daripada Ibnu Abbas. Nabi sebut, istanzihu minal baul fa inna 'amatu 'azabil qabri min. Nabi sebut, kamu kena hati-hati dengan kencing. Kamu kena be careful dengan air kencing. Kerana kebanyakan azab kubur adalah daripada air kencing. Muslimin yang saya muliakan, ada di kalangan kita, ada di kalangan sahabat-sahabat kita, bila nak terkencing, dia main pancuk saja. Dia main hentam saja. Tak boleh. Kita kena berhati-hati bila kencing. Jangan sembrono. Jangan ikut seronok saja nak kencing. Sebab apa? Bila kita kencing, tak hati-hati, air kencing tadi akan terpercik kena pada tubuh kita, akan terpercik kena pada pakaian kita. Bila kita nak solat, solat pun tidak sah. Sebab badan sudah kena najis. Jadi bila nak kencing, kena berhati-hati. Muslimin yang saya menekan, sebab itulah Imam Asy-Syafi'i, dia bila bincang bab at-taharah, bab bersuci, dia suruh kita, bila kita kencing, terutama bagi muslimin, bila kencing, lurutkan zakat. Lurutkan zakat supaya air kencing itu habis keluar. Maka kita selamat daripada dosa. Biarkan air kencing kena pada badan. Muslimin yang saya menekan, Islam amat pentingkan tentang kebersihan. Bahkan nak masuk tandas, baca doa. Keluar tandas pun baca doa supaya kita selamat daripada fitnah air kencing. Muslimin yang saya mulakan, satu hari Nabi lalu ikut satu tanah kubur. Nabi bagitahu para sahabat, wahai sahabat-sahabat, ini ada sahih riwayat Bukhari, sahabat-sahabat, ada beberapa orang dalam kubur ni diazab, sedang diazab. Antaranya kerana dia mudah-mudahkan soal kencing. Dia tak bersuci dengan cara yang betul. Maka dia telah pun azab oleh Allah kerana akibat kencing. Jadi kepada sahabat-sahabat yang datang sini, yang pergi masuk tandas kencing, berhati-hati. Pastikan membasuh alat kemaluan dengan sempurna supaya anda selamat daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita bersih, insyaAllah ibadah kita diterima Allah. Subscribe my YouTube channel US Abu Hassan. Follow my Facebook Abu Hassan Al-Ash'ari. Tandas ni sangat cantik, tengok bersih. Ada bunga-bunga. Payah nak jumpa yang secantik ini. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Tengok ada bunga-bunga, ada hiasan, sangat indah sekali. Ni ambil gambar kakak ni, rajin. Rajin berkemas tandas. Alhamdulillah. Kakak, terima kasih. Sama-sama.